Kemudian ketiga ialah sumber kepada fikah muamalat. Ya. Rujukan utamalah. Ha, sumber ni bukan hanya rujukan tapi rujukan utama. Ah ha, kerana rujukan ni luas. Kadang dia sumber. Ha, kadang dia bukan sumber. Sumber pun boleh jadi sumber prima, sumber yang utama sekali lah. Yang tidak boleh tidak siapa-siapa yang belajar mengajar bahkan Berkecimpung dalam amalat ni, mesti rujuk akan sumber itu. Ha, sumber utama itulah. Quran. Ha, Hadis-hadis Rasulullah dan praktikal baginda. Ha, itu sumber utama tuan. Tak ada siapa yang boleh bercakap tentang ilmu ini. Mereka kena rujuk kepada sumber utama itu. Ha. Dah ada sumber-sumber yang tidak utama lah. Kalau utama ni, semua kena rujuk. Ulama' besar ke? Ulama' kecil ke? Ustaz besar ke? Ustaz kecil ke? Maulana ke? Syekh ke? Ha, tapi kalau sumber tidak utama ada orang rujuk ada orang tidak rujuk ada orang ambil sebagai sandara, ada orang tidak ambil ha dia tak ada bezalah dengan fit-fit yang lain fik ibadat sama juga ya adik-beradik tu ha malah adalah sebagai hal kita berkongsi prinsip dan kaedah yang sama ya ada ada juga rujukan yang bukan sumber rujukan-rujukan ha, sekunder ustaz rujuk eh, rujukan tapi ustaz ni bukan sumber ha. di mana boleh saja tuan-tuan cross check atau semak dengan orang lain juga tak adalah kata ustaz betul, -betul berlaku betul-betul ustaz asal ngajar jamaah dengan dia seorang ya ya tak ha. ya. boleh saja tuan-tuan tanya dan rujuk orang lain ha. pasal ustaz ni dia hanya rujukan ha. dia bukan sumber sebenarnya Ya, Hmm. jadi rujukan tak semestinya sumber tapi sumber sudah satu rujukan ya yeah. sumber kita panggil source rujukan kita panggil reference tuan, -tuan boleh reference apa saja yang tuan-tuan mahu ya yeah. tapi at the end of the day dia mesti balik kepada sumber-sumber tertentu lah uh yang mana kita akan kongsilah secara panjang lebar kerana sebagian tu dia ataupun ramai tak faham lah uh, berkaitan dengan hal ini ya ha, nampak sumber tak boleh salah tapi rujukan boleh salah ya of course lah kalau sumber itu sumber yang suci ha, uh, holy reference atau holy source Quran lah ha, dan juga hadis-hadis Nabi yang sahih ni no doubt lah tak ada siapa boleh sahih ya. Huh? Tapi juga boleh saja. Ha. Even kalau betul sekalipun boleh diperbaharui daripada satu masa kepada satu masa yang lain. Hatta la muamalat kalau tuan-tuan belajarlah. Saya tak pastilah lah. Kan? Ha Alimah Syafiie rahimahullah ada yang dua pendapat, tiga pendapat even more. Dulu dia kata lain, sekarang dia kata lain. Ha. Bukan ibadat saja. Muamalat pun sama. Ya. Yeah? Dulu-dulu Imam -dulu, Syafi'i kata kalau awak jual barang orang lain tanpa keizinannya dia kata tidak sah. Ya. Tapi pendapat dia yang baru dia kata sah tapi mesti balik kepada si pemunya harta. Ha, kalau pemunya harta tu okey maka sahlah jual, jual beli tu. Kalau owner atau pemilik harta itu tak okey, maka jual beli itu terbatal atau mesti dipasahkan. Ha. Kan lain tuan. tu. Ya. Ha, bukan tak betul. Ha. Bila ubah pendirian atau ubah fatwa atau ubah pendapat, bukan makna tak betul. Ha, tapi mengikut kajian dan penelitian seseorang itu, of course lah ulama' sebesar beliau, itu lebih tepat. That's why dia renew. Ha. Dia perbaharui lah. Itu biasa tuan-tuan. Eh. sama ulama' ni kadang bukan ada satu atau dua fatwa, malah lebih lagi. Baik, ha, kerana ilmu mereka sentiasa bertambah daripada satu masa daripada satu masa. Kadang-kadang bukan sebab dalil syarak tu, Quran hadis Nabi dan so on. Tapi dengan sebab persekitaran. Ha, dengan sebab situasi. Dengan sebab kemaslahatan. Baik tu Imam Syafi'i bila dia berada di Baghdad, fatwa dia lain. Bila dia pergi ke Mesir lain pula. Normal-normal tuan eh. Ha. <clears> ok. <throat>